apabila kita betul-betul boleh dikatakan merdeka, maknanya kita antaranya lah kita bijak mencorakkan destini negara. Jadi destini negara kita ini buat masa ini saya kira kucar kacir lah dari segi identiti nasionalnya dan juga dari segi identiti budayanya lah. Maknanya sepatutnya ia mudah saja kalau kita mengikut sipirnya lah sebab apabila kita merdeka dahulu tiga kaum utama ini iaitu Melayu Cina dan India sudah pun bersetuju persetujuan itu secara longganya dikenali sebagai kontrak sosial ataupun secara formalnya dikenali sebagai perjanjian etnik ataupun perjanjian merdeka itu dan telah dipersetujui bahawa um, identiti nasional negara Malaysia ataupun Malaya dahulu dan identiti budaya rakyat Malaysia ataupun sebelum itu rakyat Melaya ialah kita mengangkat lambang-lambang Melayu dan kita mengangkat proses-proses sosial budaya Melayu. Itu sudah dipersetujui. Jadi saya kira kita pegang pada kontrak itu. Dan apabila kita sebut kontrak, ia ada dua pihak. Jadi bagi pihak orang Melayu sebagai penduduk asal di sini, mereka sudah pun melangsaikan bahagian mereka iaitu mereka memberi kerayatan kepada yang bukan Melayu ini. Dan yang bukan Melayu ini setelah bersetuju menerima kerayatan, mereka juga bersetuju untuk mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara ini menerima agama Islam sebagai agama negara dan juga menerima kedudukan istimewa orang Melayu dan juga menerima kekuasaan raja-raja Melayu. Perlembagaan ini sebenarnya dalam konsep asasnya ialah suatu dokumen yang merakamkan perkara-perkara asas mengenai hak asasi, mengenai hak rakyat, Mengenai sempadan Jadi ia menyimpulkan What is society Apa itu masyarakat yang kita ada sekarang ha, Kemudian apakah Kerakyatan orang dalam negari Yang satu kawasan ini Dan apakah pula Teritorinya, sempadannya di mana Jadi perlembagaan ini Pada saya penting Untuk membolehkan banyak pihak Tahu di mana kawasan mereka boleh bergerak Apa asal-usul mereka Apa yang mereka boleh buat Apa yang hak pada mereka Di sinilah Perlembagaan di Malaysia itu memainkan peranan yang penting Dan pernah dipanggil sebagai social contract Nampaknya sampai hari ini sudah 64 tahun kita merdeka Sudah 50 tahun kita membentuk Malaysia Bahagian yang bukan Melayu ini Belum terlangsai sepenuhnya Sebagai contoh kita dapat lihat Masih ramai warga negara bukan Melayu yang tak boleh berbahasa Melayu dengan baik sedangkan ia bahasa negara terus-terusan mempertikaikan kedudukan istimewa orang Melayu sekali-sekala mencabar kedudukan agama Islam sekali-sekala menghina raja-raja Melayu jadi saya kira kita harus balik kepada kontrak sosial itu. dan bila kita sebut kemerdekaan ini kontrak sosial itu adalah sebahagian daripada perkara penting apabila kita memperoleh kemerdekaan dan juga dalam kita membentuk Malaysia ini.